Okey, kalau tadi kita dah belajar macam mana nak bagi efek dekat kita punya font. Sekarang ni saya nak ajar macam mana kita nak masukkan image ke dalam kita punya canvas. Okey? Image atau objek-objek lain lah yang sesuai. Okey, caranya kita pergi file. Kat atas ni ada menu file. Harap semua jumpa file. Lepas tu pergi dekat menu place linked. Place linked. Okey. Klik pada menu ni. Akan keluar satu pop-up untuk cari image yang kita nak. Okey. So, saya dah dapat satu image. So, placekan image tu. Alright. Okey. Lepas place email tu, kita boleh gerakkan image tu. Macam tadi dia dah bertindak dengan kita punya huruf. So, saya nak alihkan. So, kita move je image tersebut menggunakan move tool tadi. Okey, selain pada tu, andailah kita nak besar atau kecilkan kita punya image ni, kita boleh pergi kepada menu edit. Menu edit. Pergi pada free transform. Klik. Dia akan keluar petak macam ni. So, kita boleh transform kita punya image tadi. Sama ada nak kecil ataupun besar. Untuk transform kita punya image ni, kita kena tekan huruf menu shift supaya dia tidak distort. Okey. Contoh, kalau tak tekan, dia jadi macam ni. Terpenyet. Okey. Kalau kita tekan shift, dia selaraskan. So, dia tak distort image tu. Faham? Okey. Selain pada tu, kita ada shortcut dia. Tak perlu pergi dekat menu edit atau menu free transform. Kita terus guna shortcut iaitu command T. Command T untuk Mac. Kalau untuk sesiapa yang pakai Windows, Control T. Control T. So dia akan keluar macam ni. Okey, so kita dah boleh start transform kita punya gambar. Alright. Dan lagi satu cara untuk kita masukkan image ke dalam kita punya canvas melalui drag. Kita ambil file daripada mana-mana file, kita cuma drag je file tu, tarik dan place. So, yang ni image saya masukkan secara drag, yang ni image yang image kat bawah tu saya masuk melalui menu tadi. Faham